Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah rabbil alamin, nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tazkira wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Puji syukur kita ke hadirat Allah atas segala limpah kurnia berserta izin rahmat daripadanya dapat bertemu kita sekian kalinya dalam kuliah online ini ataupun atas talian ini, dan semoga diberkati rahmati hendaknya oleh Allah Ta'ala. Amin insya-Allah. Hadirin yang kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, menyambung kita daripada tajuk yang sedang kita bicarakan, itulah tentang lalai dalam mencintai harta dan sifat kikir, yang dinukil ambil daripada kitab ringkasan Ihya Ulumuddin lil Imam Ghazali, manafa'ana Allah bi ulumihi wa asrarihi fid darain. Amin insya-Allah. Telah bersabda Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang bermaksud, anak Adam iaitu manusia berkata, hartaku, hartaku, bukankah hartamu itu yang engkau sedekahkan hingga engkau bekalkan, yakni pahalanya, atau engkau makan sampai habis, atau engkau pakai hingga usang. Di dalam hadis ini, hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita dan menyedarkan kita dan menyadarkan kita akan bahawasanya harta yang mana yang akan kekal dan juga harta yang akan manfaat untuk dan memberi manfaat untuk akhirat kita. Adakah ia dikiranya harta yang kita pakai hingga sampai jadi usang dia itu, ataupun harta yang kita makan hingga sampai habis kenyang, kita kita mengakhirkan ataupun kita menyelesaikan atau kita menghabiskan harta tersebut, ataupun juga harta yang kita simpan hingga harta melimpah ruah dan begitu banyaknya. Di sini hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, ada manusia yang beranggapan bahawa dengan dia menyimpan hartanya, dengan harapan pada suatu hari nanti dia akan dapat membelanjakannya. Hadirin kasih Allah Ta'ala, betapa dan berapa ramaikah manusia yang menyimpan hartanya, diusahakan, dicarinya harta tersebut sebanyak-banyaknya, tetapi akhirnya tak kesampaian dan tak berkesempatan untuk dia menikmati harta disimpan itu sehari-hariannya, bertahun-tahunannya, kerana telah kembali ke rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnya harta tersebut dapat diguna pakai atau jatuh pada tangan isteri dan anak-anaknya, ataupun juga isterinya mungkin setelah iddahnya berkahwin dengan satu lagi yang mendapat manfaat dan nikmat harta tersebut adalah suami baru pada isteri tersebut. Nah, makanya hadirin Allah sekalian, di sinilah diingatkan Rasulullah SAW, harta yang menjadi bekalan kita atau harta yang menjadi sebagai simpanan kita, harta yang memberi kemanfaatan kita dan memanfaatkan kita adalah harta yang kita belanjakan ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala, yang kekal apa dia itu pahalanya yang akan kita dapat raih nanti di akhirat kelak pula. Maka hadirin Allah sekalian, daripada Rasulullah mengatakan dalam hadis yang lain, mana qasumalin min sadaqah, tidak akan berkurangan harta itu dengan jalan cara bersedekah, malah ia mendapatkan dan akan mendapatkan ganjaran bagi yang melakukannya di dunia dan di akhirat kelak pula. Dan kadang-kadang hadirin Allah, kita mungkin terdengar dan diperdengarkan berbagai macam banyak kisah dan cerita mengenai tentang keajaiban bersedekah.
The Miracles of Giving, kejayaan bersedekah itu, yang mana bila mana dan ketika mana orang itu bersedekah dalam keadaan dia memerlukan juga, tetapi kerana di situ sudah ada orang-orang yang meminta dan dia orang itu ataupun mereka-mereka ini mengamalkan dan cuba mempraktikkan akan ayat Allah Ta'ala yang berbunyi dalam surah Duha, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, wa ammas-sa'ila fala tanhar, yang bermaksud dan dengan orang-orang yang bertanya, yang meminta, janganlah engkau menengking herdik mereka. Dan hadirin rahimakumullah, mereka memberikan juga, mereka menyerahkan juga infak sedekah mereka, walhal mereka dalam keadaan keperluan dan memerlukan. Subhanallah, tabarakallah, masya-Allah. Ganjarannya Allah Subhanahu Wa Taala berikan on the spot, kata bahasa kita ya, ataupun secara langsung, malah diberikan ganjaran tersebut berlipat kali ganda lagi. Subhanallah, tabarakallah. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, mungkin kita pernah dengar dan diperdengarkan akan kisah-kisah tersebut. Maka yakinilah kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kita infak sedekah, Allah menjadi saksi kita, dan Allah Subhanahu Wa Taala berjanji akan membalaskan ianya, ganjarannya 10 kali ganda hingga sampai 700 kali ganda. Subhanallah, tabarakallah, masya-Allah. Dan akan benar Allah Subhanahu Taala akan memberikannya dan pasti akan memberikannya. Maka hadirin Allah, jangan pernah kita gentar dan takut, dan jangan pernah kita risau dan bimbang dengan kita memberikan infak sedekah ke jalan Allah Subhanahu Taala. Akan berkurang harta dan duit kita, tidak. Yang kita berikan ini kepada siapa sebenarnya? Allah Ar-Razzaq, Allah yang mempunyai, yang memiliki harta dan memiliki rezeki, yang empunya rezeki tersebut. Subhanallah. Dan hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu Taala tidak berkehendak pada harta kita. Samalah seperti dalam ibadah, kalau dapat kita sentuh bab ibadah korban kita, Allah tidak berkehendak kepada dagingnya, pada darahnya, tetapi Allah melihat, berkehendak kepada niat ikhlas si sahibul korban tersebut. Begitulah kiranya harta kita. Allah tak berkehendak dengan harta duit dan juga dengan wang kita, tapi Allah ingin melihat di mana keikhlasan dalam kita memberi pada Allah Subhanahu Wa Taala, keikhlasan dalam kita menyerahkan harta kita, dan berkeyakinan sungguh Allah akan membalasnya untuk kita, insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah SWT memperluaskan rezeki kita, Allah SWT menggandakan rezeki kita, dan hingga dapat kita membantu tolong orang-orang lain yang dalam keadaan memerlukan. Amin ya rabbal alamin, amin, insya-Allah. Dalam hadis yang lain juga, Rasulullah SAW, seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW dan berkata, "Ya Rasulullah, kenapa aku tidak suka mati?" Nabi SAW bersabda, apakah engkau punya harta? Apakah engkau punya harta? Orang itu pun menjawab, ya. Maka Nabi SAW pun bersabda, nafkahkanlah hartamu, kerana hati orang mukmin itu bersama hartanya. Jika dinafkahkannya, ia pun ingin menyusulnya, dan jika ia ditinggalkannya, ia pun ingin tinggal bersamanya. Subhanallah, Masya Allah. Hati kita ini, hadirin ikut pada harta kita. Jika harta itu kita infak sedekahkan ke jalan Allah, kita keluarkan, kita kongsikan, maka insya-Allah kita akan mudah, dan kita akan suka, dan kita akan siap sedia untuk apabila bercakap tentang kematian, dan kita akan pasti merasakan keinginan untuk, bukan kata kita nak mati ya tuan-tuan, tidak, tetapi untuk kita bersiap sedia dan tenang dan redha. Dan jika memang sudah di situ ajal kita pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dikembalikan ke hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi jika harta itu tak kita simpan, harta itu kita susah nak keluarkan, harta itu kita merasakan bimbang nak keluarkan, hingga kan kita tinggalkan harta tersebut dan kita simpan hingga ia menjadi harta yang sebanyak-banyaknya, maka demikianlah juga hati kita akan merasa takut untuk mengingati mati, akan merasa tidak ingin, malah benci untuk mengingati mati.
Benarlah kata Rasulullah SAW dalam hadis yang lain, di mana apabila Rasulullah SAW mengatakan bahawa nanti di akhir zaman manusia akan terkena dengan penyakit al-wahan. Dan para sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa mal wahan, apakah wahan itu ya Rasulullah? Hubbud dunya wa karahiyatul maut, yakni mencintai dunia dan takut pada kematian. Subhanallah, tabarakallah. Hadirin Allah sekalian, moga kita dihindar jauh oleh Allah Ta'ala daripada memiliki sifat ataupun hati yang demikian rupa. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi SAW bersabda, teman-teman anak Adam ada 3. Yang satu mengikutinya hingga dicabut nyawanya, yang kedua mengikutinya hingga ke kuburnya, dan yang ketiga hingga hari berkumpul di mahsyar. Yang mengikutinya itu, yang pertama hingga dicabut nyawanya adalah hartanya. Harta kita adalah, makumullah sekalian, kita akan kekal bersama kita hingga sampai pada had limitasinya sahaja. Waktu bila? Ketika sampai meninggal dan setelah kita dicabut, ambil nyawa kita, harta kita akan bersama kita sampai situ saja. Ya, di situ Rasulullah berpesan, harta orang-orang beriman itu atau harta manusia itu secara umumnya ada 3. Yang pertama, yang akan sampai hingga sampai hujung nyawa kita sahaja, yang akan kekal bersama teman kita hingga sampai hujung akhir nyawa kita sahaja. Ya, adapun harta yang kedua yang akan ikut ke kubur nanti apabila nak kita disemadikan jasad jenazah kita adalah keluarga kita. Hadirin rahimakumullah, di sini disifatkan Rasulullah SAW bahawa keluarga itu adalah seperti ataupun juga dibayangkan seperti harta ataupun juga dibayangkan seperti teman. Ya, dibayangkan seperti teman, di mana akan menemani kita. Jadi harta yang pertama ataupun teman yang pertama kita, minta maaf, teman yang pertama kita ini akan menemani kita hingga sampai hujung akhir hayat kita ialah harta kita. Ya, orang yang kaya, orang yang ada kereta, orang yang ada rumah, ya, dia akan dapat berbangga dengan rumahnya, berbangga dengan keretanya, berbangga dengan kemewahan harta yang dimilikinya hingga sampai hujung akhir nyawa dia sahaja. Dan harta itu akan menemaninya ke mana dia pergi. Tetapi seawal sahaja dia meninggal dunia, maka hartanya akan pun tidak jadi lagi teman pada dirinya. Dan kedua, teman yang akan menemani kita ke kubur nanti adalah ahli keluarga kita. Hadirin Allah sekalian, adalah ahli keluarga kita, yang mana harta dah tak ikut lagi pergi sampai ke tanah perkuburan. Tak ada orang yang akan meninggal dunia dan dibawa hartanya, dibawa bank, buku banknya, dibawa apa yang dimilikinya, surat-surat apa kata-kata kekayaan yang dimiliki. Tak ada, dia tak bawa. Ya, dah habis, selesai dah, dan tak akan menemani sampai ke kubur dia, tidak. Yang akan menemani adalah siapa? Ahli keluarga dia. Ya betul, itulah teman dia. Dan juga kita katakan sahabat-sahabat, rakan-rakan tahulah, ya, dia akan menemani dia. Tapi cukup hanya sampai di tanah kuburan saja. Yang mati hidup kembali. Jangan kita salah sangka, ini bukan cerita hantu, tuan-tuan dan puan sekalian. Bermaksud kata yang mati ialah mati, yang hidup iaitu yang masih hidup lagi akan kembali. Ialah kembali ke mana? Ke rumah masing-masing. Insya-Allah. Hadirin rahimakumullah sekalian, berapa ramai kadang-kala kita lihat, ya, manusia meninggal dunia bawa semua saudara mara dia, ahli keluarga dia yang datang kadang-kala daripada negara jiran, daripada negeri seberang tambak dan sebagainya, datang semua, daripada anak, cucu, pada cicit, semua datang. Semua akan menemaninya hingga kepada kubur ataupun tempat persembadiannya, semua akan hadir. Subhanallah. Tetapi tak ada satu pun yang akan masuk menemaninya di dalam kuburnya nanti.
atau di liang lahatnya, tak ada. Seperti mana sebuah kisah dalam Allah sekalian, ada seorang ayah yang kaya raya, dan dia berpesan pada anak-anaknya ketika dia nak meninggal dunia, barang siapa di kalangan anak-anak yang nak dan sudi dan sedia untuk nak menemaninya di dalam kuburnya nanti selama 7 hari, seawal 7 harinya akan diberikan setengah daripada hartanya. Subhanallah, tak ada seorang pun anak-anak itu yang nakkan ataupun berkehendakkan hartanya dengan syarat dia perlu menemani ayahnya dalam kubur. Tak ada. Dah ada orang, dan memang tak akan ada lah, insya-Allah. Walaupun dibayar ke ataupun diganjari dengan jutaan wang ringgit dolar sekalipun, takkan ada yang akan menemaninya. Jadi benarlah Allah sekalian, pesan Rasulullah, ahli keluarga akan menemani kita, tetapi cukup hanya sampai di kubur sahaja. Dan yang ketiga, teman yang akan ikutinya di mana dikatakan bahawa sampai ke mahsyar nanti adalah amalannya. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, amalan itu yang akan duduk nanti di sebelah kita. Amalan itu nanti akan kekal, yang akan menemani kita di alam barzah kita. Dalam sebuah hadis mengatakan bahawasanya amalan yang baik itu akan berupa seperti seorang lelaki yang berpakaian indah dan wangi, harum bersih pula. Subhanallah. Maka akan kita bertanya pada dia, siapakah engkau? Dia akan menjawab, aku adalah amalan-amalanmu yang baik. Kata barakallah, masya-Allah. Tetapi sebaliknya, jika amalan itu amalan yang buruk, amalan yang tak baik, amalan yang jahat, maka dia akan juga berupa seperti seorang lelaki, tapi dalam keadaan yang hodoh, dalam keadaan pakaian yang lusuh, dalam keadaan pakaian yang busuk, dalam keadaan yang pakaian yang tidak terurus dan sebagainya, hingga kita pun jijik dan tak ingin melihatnya melihatnya dan juga untuk menyaksikannya. Maka kita akan bertanya juga nanti pada dia, siapakah engkau? Maka dia akan menjawab, aku adalah amalanmu yang keji. Na'udzubillah min zalik. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, yang mana amalan ini nantilah juga yang akan menjawab kepada kita atau untuk kita akan soalan-soalan di kubur kita nanti di sana, insya-Allah. Dan jangan kita merasakan dan dah kita yakin dengan apa yang dah kita tahu dan kita pelajari. Ya, ada orang datang pada saya kata, Ustaz, saya insya-Allah dah siap sedia lah nak meninggal dunia, sedia nak mati. Oh, bagus, masya-Allah. Kenapa kata macam tu? Sebab saya dah hafal lah semua soalan kubur. Subhanallah. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, ia akan menjawab nanti soalan-soalan dalam kubur kita bukan lagi mulut kita, bukan lagi akal fikiran yang dah kita hafal soalan tersebut, bukan. Ia adalah amalan kita. Di mana Allah Ta'ala berfirman dalam surah Yasin, A'udzubillahiminasyaitonirrajim, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, ila akhir ayat al-azim. Yang bermaksud bahawa nanti pada hari kiamat yang akan bicara pada kita, akan ditutup akan mulut-mulut kita, yang akan bicara dan juga menjadi saksi pada kita atau ke atas kita adalah tangan-tangan kita dan kaki-kaki kita. Subhanallah. Justru itu hadirin kasih Allah Taala, jangan kita salah sangka kalau andai ada pengurus-pengurus jenazah yang menguruskan jenazah yang kebiasaannya dia atau mereka akan berbicara seolah-olah seperti bercakap dan seolah-olah seperti mengajar para jenazah akan soalan-soalan kubur dengan ungkapannya, dengan katanya, wahai fulanah binti fulan, atau wahai fulan bin fulanah, sedarilah dan ketahuilah kepada anda bahawa nanti akan hadir datang dua orang makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang mana akan bertanya kepada anda
beberapa soalan. Dan usahalah engkau gentar dan takut, kerana mereka juga merupakan adalah malaikat Allah dan merupakan makhluk di antara makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jawablah engkau dengan jawapan yang tegas lagi nyata dan terang, yang mana soalannya adalah man rabbuka, siapa Tuhanmu? Jawablah dengan jawapan Allahu Rabbi, Allah Tuhan kami. Ya, dan kadang-kadang dipandang atau dialihkan pandangannya ke dalam liang lahat, seolah-olah seperti macam dia sedang atau mereka itu sedang mengajar jenazah tersebut. Hadirin rahimakumullah, di sini kita kena ingat dan kita kena faham, talqin yang dibacakan, yang diperdengarkan itu bukan untuk si mati. Talqin itu adalah untuk orang yang hidup yang mengiringi jenazah tersebut. Talqin erti bermaksud tazkirah, peringatan, yang mengingatkan orang-orang yang sedang masih hidup lagi, ketahuilah bahawa sesuatu hari nanti kelak kamu juga akan berada di sini terbujur kaku dan tidak dapat berbuat apa-apa kecuali hanya mendengar sahaja. Itulah maksud dan juga kita katakan tujuan talqin. Tapi ramai orang yang salah faham dan salah anggap. Ya, dianggap talqin itu untuk orang yang meninggal dunia, untuk orang mati. Tidak. Talqin kalau di kubur dipanggil talqin, kalau di masjid dipanggil tazkirah, kalau dalam apa kita katakan macam tempat kita sekarang ini dia namakan kuliah, yang kalau ada seorang bercakap nama panjang namanya syarahan, yang kalau duduk bertiga ada seorang yang mengendalikan majlis itu namanya forum, yang kalau hari Jumaat yang ni atas mimbar yang diberikan sampai namanya khutbah. Nah itu peringatan, tetapi pucuk pangkal ini namanya peringatan. Maka diingatkan kepada mereka yang masih talqin itu adalah peringatan, diingatkan kepada mereka yang masih hidup. Dan walaupun yang pengendali ataupun juga yang menguruskan jenazah itu mengajar, seolah seperti mengajarlah dengan setekun-tekun yang diajarkan, tetap juga yang akan menjawab soalan tersebut, atau yang boleh menjawab soalan tersebut, atau yang mampu menjawab soalan-soalan malaikat tersebut adalah amalan-amalan kita. Maka beruntunglah bagi mereka yang dapat memberi atau yang dapat untuk menjawab soalan itu kerana mempunyai amalan yang baik. Dan alangkah rugi dan menyesallah bagi mereka yang tak akan dapat menjawab soalan tersebut kerana tidak membawa amalan yang baik dan amalan yang keji menemani mereka. Dan wa'alaikumsalam min mereka akan diazab oleh Allah SWT di alam barzah sahaja lagi. Moga-moga dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menghindarkan jauh kita daripada azab kubur dan diperluaskan kubur-kubur kita nanti, dan insya-Allah kubur-kubur arwah ibu ayah kita, dan berikan kubur-kubur kita raudhatun min riyadil jannah, taman di antara taman-taman syurga, dan dihindar jauh kita daripada kubur kita jadikan sebagai hufratan min hufurin nirar, min hufurin niran, lubang di antara lubang api neraka. Alhamdulillah, astagfirullah wa tabarakallah. Rabbi sallim Rabbi sallim ya Allah, selamatkan ya Allah, selamatkan ya Allah, amin ya rabbal alamin. Baik hadirin Allah Subhanahu taala sekalian, sampai di situ dahulu insya-Allah pertemuan kongsi kita pada kali ini, dan nanti kita akan bertemu lagi dengan izin Allah taala pada masa dan sesi yang lainnya. Terima kasih atas perhatian yang kurang lebih mohon maafan. Aku lupa lihat, astagfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.